Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar jemaah di Masjid Yusuf Ishak pada pagi ini? Saya harap semua dalam keadaan yang sihat sejahtera hendaknya. Dan bagaimana kita pada pagi ini sudah bersedia untuk mengikuti sambungan pengajian kita di kitab Fathul Bari. Takut salah kitab tu, kena tengok dulu ya. Okey, kitab Fathul Bari kita yang kita pilih sebagai topik perbincangan di kuliah kita di Masjid Yusuf Ishak, iaitu Kitab Ilmu di jilid yang kedua. Dan Alhamdulillah pada hari ini kita masuk kepada perbincangan hadis kita yang baru, ya. Dan pada pagi ini kita akan masuk pada bab yang ke-47. Okey, bab yang ke-47 iaitu firman Allah Subhanahu wa taala, kalian tidak diberi ilmu melainkan sedikit, yang merupakan surah Al-Isra ayat yang ke-85. Baik, kita baca hadis kita di bab yang ke-47 ini. Hadis kita pada pagi ini bernombor 125. Okey, hadis kita, hadis yang ke-125 di halaman 407. Jika, sebagaimana biasanya ya, jika halamannya ada yang berbeza daripada halaman di kitab saya, minta jasa baik jemaah ya untuk letakkan di ruangan komen sebagai rujukan bagi teman-teman yang lain yang mungkin tercari-cari tentang bab kita ni di halaman yang keberapa. Tapi kalau di kitab Ustazah, kita berada di halaman 407. Kalau tak jumpa juga, sebagaimana biasanya, lihat di bab yang ke-47, hadis 125. Baik, kita baca ya hadis kita pada pagi ini, yang merupakan hadis daripada riwayat Abdullah. Ustazah, sanadnya panjang, tapi di sini Ustazah cuma ambil sanad yang bermula daripada An Abdillah. Minta ya, sila dalam kitab cuba cari perawi bernama Abdullah, atau dalam bahasa Arabnya daripada Abdillah tu kan An Abdillah. Kita akan mulakan bacaan daripada An Abdillah. Okey, baik. An Abdillah qala baina ana amshi ma'an nabiy sallallahu alaihi wasallam fi kharibil madinati wa huwa yattaka'u ala asibin ma'ahu famarra binafarin minal yahudi faqala ba'duhum li ba'din saluhu 'anir ruh. Jadi ya, di sini ada satu keadaan yang mana Abdullah ceritakan bahawa dia sedang berjalan bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya pada satu hari di satu tempat yang mana ada kalau kharibi ni dipanggil sebagai tempat yang ada bangunan-bangunan yang runtuh lah, kalau kita lihat pada terjemahan dalam kitab dan juga pada penjelasan pada syarah hadis nanti kita akan rujuk, disebutkan tempat itu ada banyak serpihan ataupun reruntuhan yang dipanggil bangunan-bangunan yang agak sedikit runtuh di kawasan itu. Dan Nabi SAW ya, pada peristiwa ini Nabi bawa tongkat, yang mana tongkat itu diperbuat daripada pohon korma, batangnya ya, batang pohon korma. Jadi apa kata Abdullah dalam hadis ini? Dia ceritakan pada masa itu Nabi SAW melewati binafarin minal yahudi, melewati beberapa orang ataupun beberapa kumpulan di kalangan orang Yahudi. Jadi mereka ini berkata antara satu dan yang lain. Ketika Nabi sedang melewati itu kan, mereka
pun berkata antara satu dan yang lain. Apa kata mereka? Saluhu anir ruhi. Mereka pun kata, tanyalah pada Muhammad tu tentang roh. Wa qala ba'duhum la tas'aluhu la yaji'u fihi bi syai'in takrahunahu. Faqala ba'duhum la nas'alannahu. Faqama rajulun minhum faqala ya Abul Qasim marruh. Fasakata faqultu innahu yuha ilaihi faqumtu falamman jala anhu qala wa yas'alunaka 'anir ruhi qulir ruhu min amri rabbi wa ma utu minal ilmi illa qalila. Ya, kita rujuk kepada terjemahan hadis ini. Tadi kan bila mereka saling bercakap antara satu dan yang lain di kalangan Yahudi ini, mereka tu macam saling tanyalah macam itu keadaannya. Tanyalah dekat Muhammad tu kan tentang roh, tanyalah keadaannya sedemikian. Ini yang diceritakan oleh Abdullah. Kemudian apa kata Abdullah? Ya, kita lihat kepada maksud hadis ini. Abdullah pun menceritakan bila mereka ini saling bercakap-cakap supaya tanya kepada Nabi SAW tentang roh, ada sebahagian di kalangan mereka yang tak setuju dengan cadangan untuk bertanya tentang roh itu kepada Nabi SAW. Sehingga mereka kata apa? Sebahagian yang lain berkata, janganlah kalian bertanya kepadanya, bimbang dia akan menjawab, atau bimbang maknanya mereka khawatir Nabi akan jawab sesuatu jawapan yang mana kita dengar kita tak suka. Ini ada sebahagian di kalangan mereka lah yang kata, tak payah tanyalah, nanti kan dia jawab benda-benda yang kita tak suka, macam mana? Sedemikian. Okey, keadaannya begitu. Jadi di sini ada pula di kalangan mereka yang tetap nak tanya pada Nabi. Dia nak tanya juga pada Nabi. Lalu apa kata dia? Dia kata gini, sungguh kami pasti akan bertanya kepadanya. Jadi pada masa itu berdirilah seorang lelaki dari mereka. Ya, kita berada di perenggan yang kedua ya di slide saya ini. Maka berdirilah seorang lelaki dari mereka dan bertanya, wahai Abul Qasim, apakah itu roh? Jadi dia tanya. Nak sangat tanya kan tadi? Okey, mereka pun tanya. Salah seorang di kalangan Yahudi ini bangun tanya pada Nabi, wahai Abul Qasim, apakah itu roh? Bila Nabi SAW mendengar soalan itu, adakah Nabi SAW terus menjawab? Kita dapati dalam kisah ini, Nabi pun terdiam mendengar soalan daripada lelaki itu. Ini yang diceritakan oleh Abdullah itu tadi. Ya, Nabi terdiam. Dan apa kata Abdullah? Abdullah pun kata begini, bila baginda diam, maka aku mengira wahyu sedang diturunkan kepada baginda. Maka aku pun berdiri. Kan bagi space pada Nabi, maknanya Abdullah ni bila nampak Nabi diam dalam keadaan yang mana seolah-olah dia kata Nabi sedang menerima wahyu, maka Abdullah pun berdiri yang mana dia nak berikan ruang kepada Nabi SAW. Lalu apa kata Abdullah di sini? Setelah baginda rasa lapang, itu ketika wahyu selesai turun kepada Nabi SAW, maka baginda pun baca. Nabi baca apa tadi? Wa yas'alunaka 'anir ruh. Maknanya ini sebagai jawapan kepada soalan yang diajukan oleh lelaki di kalangan Yahudi itu kepada Nabi SAW. Lalu Nabi pun jawab dengan jawapan ini. Nabi kata apa kepada dia? Wa yas'alunaka 'anir ruh qulir ruh min amri rabbi. Maksudnya, dan mereka bertanya kepadamu Muhammad tentang roh, katakanlah roh itu termasuk urusan Rabbku, sedangkan kamu diberi pengetahuan hanya sedikit. Ya, sedangkan kamu diberikan pengetahuan melainkanlah sedikit sahaja pengetahuan. Jadi hal-hal berkaitan dengan roh ia di luar pengetahuan Nabi SAW. Maka di sini Allah perintahkan kepada Nabi SAW agar beritahu kepada mereka, ya, ada perkara adalah merupakan urusan Allah Subhanahu Wa Taala yang mana kita manusia tidak ada ilmu tentangnya. Okey, so itulah yang berlaku di dalam hadis ini untuk menunjukkan kepada kita walaupun kita ada ilmu, tetapi tak semua perkara yang kita ketahui, lebih-lebih lagi berkenaan tentang roh itu tadi.
Baik, kita lihat kepada syarah hadis ini. Ya, ada beberapa perkataan yang ditampilkan dalam kitab kita dan di sini saya cuma ambil beberapa perkataannya sahaja. Pertama sekali ya, kita pergi kepada perkataan kharibi. Berada di halaman 409 dalam kitab saya di perenggan yang kedua. Okey, kita ada perkataan kharibi di situ, maksudnya reruntuhan, lawan dari bangunan yang berdiri. Kalau kita lihat dalam kitab kita disebutkan makna khirbah, dijelaskan ya di situ, makna khirbah adalah lawan dari bangunan yang berdiri. Jadi kalau kita kata khirabi itu tadi kan, kharibi itu tadi kan, maknanya ialah bangunan yang dah runtuh lah. Kalau kata lawan kepada bangunan berdiri, di sini maksudnya bangunan yang sudah runtuh. Jadi Nabi lalu di kawasan Madinah yang ada bangunan-bangunan yang runtuh tu tadi kan, yang mana Nabi bertemu dengan siapa tadi? Sekumpulan di kalangan Yahudi. Baik, kita ada perkataan yang berikutnya. Ya, asibin. Perkataan asibin maksudnya tongkat. Lebih jelas lagi, jika kita rujuk dalam kitab kita, maksudnya lah tongkat dari pelepah korma. Okey, tongkat daripada pelepah korma, iaitu pelepah korma itu tadi yang Nabi bawa dijadikan sebagai tongkat untuk Nabi bawalah berjalan pada dalam cerita ini. Baik, kemudian kita ada perkataan yang seterusnya di bawah itu ya, dalam kitab kita masih lagi di halaman yang sama di kitab saya, iaitu kita berada di perkataan binafarin minal Yahudi. Apa maksud perkataan binafarin minal Yahudi di sini? Iaitu sekumpulan orang Yahudi. Yang mana Imam Ibn Hajar Al-Asqalani di dalam kitab ini beliau menyatakan bahawa saya belum mendapatkan nama-nama mereka. Jadi sekumpulan orang Yahudi itu wallahu a'lam, siapa nama-nama mereka tidak dikenal pasti, tak dapat dikenal pasti dan tidak diketahui siapakah mereka. Yang penting ialah dalam peristiwa ini, dalam kes ini, mereka adalah di kalangan lelaki Yahudi sekumpulannya. Maknanya ramailah ya, lebih daripada 3 begitu. Kemudian kita ada perkataan yang seterusnya di bawahnya, iaitu perkataan la tas'aluhu la yaji'u. Ya, la tas'aluhu la yaji'u. Apa maksudnya? Kan tadi kita dapati ada di kalangan mereka yang bercakap-cakap, kan suruh tanya pada Nabi tentang roh. Jadi ada pula sebahagian di kalangan mereka kata apa? Jangan tanya, la tas'aluhu la yaji'u. Kan mereka pun kata kepada sebahagian mereka yang lain, tak payahlah, jangan tanya kan kepada Nabi tu agar dia tidak menjawab. Jangan tanya kepada Muhammad agar dia tidak menjawab sesuatu perkara yang engkau tidak sukai. Mungkin mereka ni nak dengar apa yang mereka nak saja, sebab kadang-kadang ada manusia begitu, betul tak? Kita kalau tanya, kita nak dengar jawapan yang kita nak dengar. Yang mana kita tak nak dengar tu kita tak suka. So itu maksudnya lah. Jadi ada di kalangan mereka yang menasihatkan, tak payahlah tanya, nanti kan dia jawab benda yang kita tak suka, macam mana pula? Begitu. Tapi ada pula sebahagian di kalangan mereka yang nak tanya juga. Yang nak tanya juga, okey. Jadi itulah yang menyebabkan Nabi SAW jawab dengan jawapan yang Allah berikan ketika Allah turunkan wahyu itu tadi. Jadi kita ada perkataan yang berikutnya di sini. Ya, fakum tu saya pindah ya, saya skip ya perkataan yang ada di tengah itu. Lalu kita pergi kepada perkataan fakum tu, apa maksudnya? Maka aku pun berdiri. Siapa yang berdiri di sini? Abdullah. Ya, kenapa dia berdiri? Dalam kitab kita dijelaskan, maka aku pun berdiri, maksudnya kemudian aku berdiri agar tidak mengganggu Nabi. Atau aku segera berdiri di antara beliau dan orang Yahudi tersebut. Sebab tadi dia nampak Nabi diam. Bila Nabi diam, dia rasa Nabi sedang, Allah Subhanahu Wa Taala sedang turunkan wahyu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka sebab itu dia berdiri kan, dan tadi saya kata dia berikan ruang kepada Nabi dalam keadaan yang menerima wahyu itu tadi. Jadi dia kata apa? Falam manjala. Okey, falam manjala. Pada perkataan yang berikutnya, di slide saya pun saya letak itu falam manjala. Di kitab kita kata apa? Setelah baginda rasa lapang. Itu maknanya setelah yakni dari kepayahan yang beliau rasakan ketika menerima wahyu.
Maknanya bila Nabi dah reda, Nabi dah relief daripada keadaan kepayahan menerima wahyu itu tadi, Abdullah kata, dia pun pergi kepada Nabi semula. Okey, lalu Nabi pun jawab. Nabi jawab tentang roh itu tadi. Nabi kata apa? Wa yas'alunaka 'anir ruh qulir ruhu min amri rabbi. Jadi yang dipertikaikan di kalangan para ulama, apakah yang dimaksudkan dengan perkataan roh? Ataupun roh yang apa sebenarnya? Roh yang mana satu sebenarnya yang dimaksudkan oleh golongan Yahudi itu tadi ketika mereka bertanya kepada Nabi SAW. Jadi di sini diberikan kepada kita dengan pelbagai pendapat di kalangan para ulama. Jika di kitab saya kita berada di halaman 410 ya. Okey, di halaman 410 di situ perkataan rohnya, maksudnya dia kata majoriti ulama berpendapat bahawa roh yang mereka tanyakan adalah hakikat roh yang ada pada makhluk hidup, iaitu roh yang ada pada badan kita ini ataupun apa-apa makhluk yang hidup. Jadi itu dimaksudkan dengan roh dalam pertanyaan itu tadi. Ini adalah pendapat majoriti para ulama. Dan kita dapati di situ ya, ada juga di kalangan ulama yang menyatakan bahawa roh di sini maksudnya adalah malaikat Jibril. Okay, ada pendapat yang mengatakan begitu juga. Okay, dan ada pula yang kata begini, yang berpendapat bahawa roh yang dimaksudkan adalah tentang malaikat Jibril. Tadi saya dah beritahu ya. Ada juga yang mengatakan roh di sini ialah tentang Nabi Isa alaihissalam. Ada juga kata tentang Al-Quran. Bahkan ada juga di kalangan para ulama menyatakan tentang penciptaan makhluk-makhluk alam rohani yang agung. Dan adalah juga kan yang menyebutkan tentang maksud-maksud yang lain. Jadi Imam Ibn Hajar Al-Asqalani kata apa? Tentang hal ini akan dibahaskan secara panjang lebar dalam kitab At-Tafsir insya-Allah. Maknanya dalam kitab ilmu ini kita tak bincangkan dengan panjang lebar lah ya tentang kitab ilmu ni. Tapi kalau kita nak lihat perbahasan yang lebih lanjut berkenaan dengan perkataan roh ini, kita boleh rujuk dalam kitab At-Tafsir ya, untuk kitab Fathul Bari. So, kitab Fathul Bari ni ada banyak jilidnya. Ya, ada banyak babnya, ada banyak kitabnya. Jadi kalau kita rasa kita nak lebih tahu lagi secara panjang lebar tentang hal ini, bolehlah dia suruh rujuk dalam perbincangan yang terdapat dalam kitab At-Tafsir. Baik, jadi dia kata begini, adapun di sini ya, kami berpendapat bahawa pertanyaan tersebut berkaitan tentang roh yang ada dalam makhluk hidup. Maknanya Imam Ibn Hajar Al-Asqalani dia berpegang kepada pendapat majoriti ulama yang menyatakan bahawa maksud daripada perkataan roh ya yang diucapkan ataupun yang terdapat dalam kes ini, dalam kisah yang diceritakan pada hadis kita yang ke-125 ini ialah berkenaan dengan hakikat roh yang ada pada makhluk hidup. Sementara ya tentang hakikat roh yang ada pada makhluk hidup ini ya, sesungguhnya hanya diketahui oleh Allah Subhanahu Wa Taala sahaja. Itu tidak dinafikan oleh para ulama. Tentang hal ini majoriti ulama bersepakat tentang roh hanya ada pada pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, baik. Selesai kita ya bincang hadis kita di bab yang ke-47 itu tadi. Ringkas saja hadisnya. So, kita akan masuk kepada pengajaran hadis kita pada pagi ini. Apakah sebenarnya yang ingin disampaikan di dalam hadis ini? Kita ada satu pengajaran penting yang ingin saya tampilkan, ya, iaitu kita lihat begini. Pengajarannya ialah walau ada banyak yang kita ketahui dalam hidup kita ini, walaupun kita kata kita ada ilmu banyak manalah sekalipun tentang agama, tentang hal keduniaan kita ada banyak ilmu. Namun, ada perkara yang hanya pada pengetahuan Allah sahaja. Okey? Walau banyak perkara yang kita ketahui, walaupun kita kata kita ada ilmu, kan kita ada banyak ilmu, namun ada ilmu, ada pengetahuan yang hanya pada ilmu Allah semata. Yang mana kita ni sebagai hamba Allah, kita tidak ada ilmu tentang hal tersebut. Contohnya tentang roh itu tadi.
Yang mana jelas dalam surah Al-Isra pada ayat yang ke-85, sebagai jawapan yang Nabi berikan kepada mereka, Nabi kata apa kepada mereka? Nabi kata kepada mereka, Qulir ruh min amri rabbi. Berkenaan dengan roh ini, dia adalah urusan Allah, urusan Tuhan aku. Ya, dan Allah hanya beri ilmu kepada aku hanya sedikit. Hanya sedikit. Jika Nabi, yang memang kita tahu Nabi adalah seorang yang memiliki intelektual yang tinggi, keilmuan yang mantap dan sebagainya, masih lagi disebut sebagai insan yang memiliki ilmu yang sedikit, apatah lagi kita ini. Apatah lagi kita ini umat Nabi SAW, orang biasa-biasa saja. Walaupun kita kata kita terpelajar, kita educated, kita ada ilmu, tapi ada beberapa perkara di dalam kehidupan kita, kita takkan tahu. Kita tak pernah tahu kerana ia dalam pengetahuan Allah semata-mata. Antaranya ingin saya kuatkan statement kita pada pagi ini ataupun pengajaran kita pada pagi ini dengan beberapa ayat Al-Quran. Antaranya di sini jelas bila kita rujuk dalam surah Al-An'am pada ayat yang ke-59. Allah Subhanahu wa taala menegaskan ada beberapa ilmu di samping ataupun selain daripada tentang roh itu tadi kan, ada beberapa perkara yang berada dalam pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Apakah ia? Kita lihat di sini Allah kata dalam surah Al-An'am pada ayat yang ke-59, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illahu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habbatin fi zulumatil ardi wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Dan pada sisi Allah jualah anak kunci perbendaharaan segala yang ghaib. Tentang ilmu-ilmu ghaib ini, hanya Allah Subhanahu wa taala sahaja yang mengetahui. Kita, manusia, tidak mengetahui. Malaikat tidak mengetahui. Jin pun tidak mengetahui. Dan ia hanya ada pada pengetahuan Allah Subhanahu wa taala semata-mata. Apakah antaranya di sini Allah Subhanahu wa taala sebutkan kepada kita? Iaitu kalau kita lihat di sini, Allah kata apa? Dia Maha mengetahui apa yang ada di darat dan di laut. Kita memang nampak apa yang ada di darat. Kita juga nampak apa yang ada di laut. Namun, itu hanya apa yang kita nampak. Ada banyak lagi ilmu, ada banyak lagi perkara yang tidak kita ketahui tentang apa yang Allah ciptakan yang ada di atas muka bumi ini, sama ada di darat maupun di lautan. Ada banyak penciptaan Allah yang sekecil-kecilnya yang kita tak nampak, yang di luar pengetahuan kita, hanya ada pada pengetahuan Allah Subhanahu wa taala sahaja. Begitu juga apa kata Allah? Allah kata wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabim mubin. Dan tidaklah gugur sehelai daun pun melainkan dia mengetahuinya. Tidak gugur sebutir biji pun dalam kegelapan bumi, dan tidak gugur yang basah dan yang kering, melainkan semuanya ada tertulis dalam kitab itu Lauh Mahfuz yang terang lagi nyata. Daun ada banyak, kepingan daun yang berguguran. Di Singapura pun dah banyak daun-daun yang gugur. Tapi bumi kita bukan hanya Singapura. Singapura ni kecil je, red dot kita panggil kan. Tapi Allah mengetahui semua daun-daun yang berguguran di seluruh alam ini, seluruh muka bumi ini. Warnanya, jenisnya, kan semua Allah mengetahui. Kita kalau tahu, kita tahu yang depan mata kita sahaja yang gugur itu tadi kan. Tapi adakah kita tahu yang di New Zealand macam mana gugurnya? Berapa keping yang gugur, kenapa gugur, kan jenisnya apa, kita tidak tahu. Namun Allah Subhanahu wa taala mengetahui tentang hal itu. Ini di luar pengetahuan kita. Di luar pengetahuan kita. Apa contoh-contoh yang ada dalam ayat ini untuk membuktikan kepada kita bahawa pada ilmu ghaib ia hanya ada pada Allah. Kita hamba Allah tidak. Begitu juga bila kita rujuk dalam surah Luqman. Dalam surah Luqman pada ayat yang ke-34, apa kata Allah tentang hanya pada Allah saja ilmu ini, iaitu Allah jelaskan kepada kita, innallaha indahu ilmu sa'ati
wa yunazzilul ghaitha wa ya'lamu ma fil arhami wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamutu innallaha alimun khabir. Sesungguhnya di sisi Allah pengetahuan yang tepat tentang hari kiamat, dan dialah juga yang menurunkan hujan dan yang mengetahui dengan sebenar-benarnya tentang apa yang ada dalam rahim ibu yang mengandung, dan tiada seorang pun yang betul mengetahui apa yang akan diusahakannya esok hari, sama ada baik ataupun jahat, dan tiada seorang pun yang dapat mengetahui di bumi negeri manakah yang dia akan mati. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi amat meliputi pengetahuannya. Ini bukti menunjukkan kepada kita tentang hal-hal yang begini. Kita kata kita berilmu bagaimana pun lah, kita pandai macam mana pun lah, kita masih lagi tak mampu untuk menandingi ilmu Allah, sebab ilmu yang kita ada hanyalah sedikit sahaja. Ya, sedikit sahaja. Sebab kalau kita lihat daripada apa yang Allah Subhanahu Wa Taala jelaskan kepada kita di dalam surah Luqman ayat yang ke-34 itu tadi, Allah kata apa? Kan kita ni manusia, adakah kita tahu bila berlakunya hari kiamat? Kita tak tahu. Tidak ada pun di kalangan hamba Allah yang mengetahui bila akan berlakunya hari kiamat. Ia berada pada pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, adakah kita tahu tentang penurunan hujan? Kita cuma mampu meramal sahaja. Betul tak? Kita hanya mampu, oh nanti sekejap lagi tengah hari hujan lah kan. Kita hanya mampu meramal. Tapi tak semestinya apa yang kita ramalkan itu dia akan jadi betul. Berapa banyak kali kan yang kata, yang menunjukkan kaji ramalan cuaca kata, oh petang ni hujan, tapi tak hujan pun. Betul tak? Maknanya itu adalah pada pengetahuan Allah. Ilmu kita hanya sedikit, walaupun kita hanya tahu gitu-gitu saja. Sama juga Allah Maha mengetahui apa yang ada dalam rahim seorang ibu. Walaupun kita kata, oh sekarang dah boleh scan lah, Ustazah dah tahu dah jantina kan, perempuan ke laki ke apa, tapi tentang jangka hayat sesebuah janin, nasibnya, kehidupannya, betul tak? Jantinanya, ia ada pada pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana pada masa sebelum kita boleh scan, kita tak tahu pun. Dan kalau kita scan pun belum tentu ia betul, dan belum tentu kalau keluar ianya hidup. Sebab itu semua ada pada pengetahuan Allah semata-mata. Kita manusia, walaupun kita kata, oh kita tahu gitu, tapi tak semestinya apa yang kita ketahui ia akan jadi betul. Sebagaimana pengetahuan yang kita ada. Ya, kemudian apa kata Allah tadi? Dan seseorang dia tidak tahu apa yang akan dia lakukan esok harinya. Kita hanya mampu merancang, tetapi yang menentukan itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Betul lah kita kata esok nak pergi kuliah Ustazah Sakinah di Masjid Yusof Ishak kan, kita plan dengan member kita, lepas tu kita nak pergi makan di Swensen dan sebagainya, kita rancang, kita plan kan. Tapi adakah ia akan jadi seperti itu? Tiba-tiba dapat berita ada ahli keluarga kita meninggal dunia, oh tak jadi kita pergi kuliah. Sedemikian maksudnya. Kita tak pernah tahu kan bagaimana keadaan esok harinya. Ia hanya ada pada pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga tiada di antara kita yang mengetahui di bumi mana kita akan meninggal dunia. Kita tak tahu. Kita ingatkan kita meninggal dunia di Singapura, tapi Allah takdirkan kita meninggal dunia di tempat yang lain. Wallahu a'lam. Ya, bagaimana dan di mana? Wallahu a'lam. Itu berada pada pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Sekali lagi ingin dijelaskan, ingin ditekankan bahawa dalam hadis ini ingin mengajar kita ataupun ingin memberitahu kepada kita ilmu yang kita miliki hanya sedikit. Itu bukan hanya sekadar terdapat pada hadis kita di bab 47 ini. Ya, betul tak? Bab 47? Okay, betul tak? Di bab 47 ini. Tetapi hal yang sama juga Allah Subhanahu Wa Taala tekankan di dalam Al-Quranul Karim sebagaimana yang terdapat pada surah pada surah apa tadi? Surah Luqman ayat 34 dan surah Al-An'am tu tadi.
Jadi kita ni, ya, bila kita ada ilmu, bila kita ada pengetahuan, bila kita kata kita ni intelektual lah sangat ni kan, okey, jangan kita pernah sombong dengan apa yang kita miliki. Sebab ada banyak lagi perkara yang tidak kita ketahui, yang mana semua itu hanya pada pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala semata-mata. Lebih-lebih lagi kan, kalau kita lihat pada diri kita lah, tentang kematian kita, tentang ajal kita, tentang takdir kita, adakah kita tahu? Tak. Hari ini kita kahwin, adakah kita tahu dia akan kekal sampai sepanjang hayat? Tak. Kita tak pernah tahu tentang takdir kita bagaimana. Itu bermakna kita ini adalah hamba yang lemah. Walaupun kita kata kita ni pandai macam mana lah, tapi masih ada hal-hal yang di luar pengetahuan kita. Dan seharusnya hadis ini memantapkan lagi keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebagai Tuhan yang Maha mengetahui. Okey, itu sahaja perbincangan kita untuk pagi ini. Mudah-mudahan saya harap ia memberikan manfaat kepada saya dan kita semua, ya, yang mengikuti pengajian kita. Dan insya-Allah kita akan sambung perbincangannya. Tapi di hadis yang lain lah, ya, kira dah habis, dah selesai perbincangan hadis kita yang ke-47 ini, dan insya-Allah pada minggu hadapan kita akan membincangkan hadis kita yang baru, iaitu pada bab yang ataupun pada hadis kita yang ke-48 insya-Allah. Saya tutup dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.